wabarakatuh. Saya Haji Muhammad Hani, pengguna EM Drink. EM Drink ni membantu saya lebih bertenaga. Saya mengalami penyakit darah tinggi, batuk yang berpanjangan sejak daripada bujang lagi, prostat, kencing tidak lawas, dan semenjak saya menggunakan EM Drink ni, batuk saya sama sekali sudah sebenarnya hilang, dan tenaga saya pun telah lebih bertenaga walaupun saya bekerja lebih masa di tempat kerja. Bagi saya EM Drink ni bagus untuk kesihatan kita, dan saya menyarankan supaya sesiapa di luar sana untuk menggunakan EM Drink ni berterusan. InsyaAllah dia akan membantu.